Jangan lupa klik like dan subscribe serta tekan butang loceng. Baiklah, soalan kita pada hari ini, jadual di bawah menunjukkan nilai-nilai bagi dua pemboleh ubah X dan Y yang diperoleh daripada suatu eksperimen. Pemboleh ubah X dan Y dihubungkan oleh persamaan 2Y tolak P sama dengan Q per X dengan keadaan P dan Q ialah pemalar. Soalan B, gunakan graf DA untuk mencari nilai 1, P, 2, Q dan 3, Y apabila X sama dengan 3.5. Jadi, mari kita lihat bagaimana untuk selesaikan soalan ini. Baik, macam mana kita nak mulakan langkah kerja untuk soalan B? Perkara yang pertama, kita salin terlebih dahulu persamaan yang telah diberikan di dalam soalan. 2Y tolak P sama dengan Q per X. Langkah pertama, persamaan bukan linear ini perlu kita tukarkan agar menjadi persamaan linear. Jadi bagaimana kita nak tukarkan persamaan ini kepada persamaan linear? Ini bergantung kepada paksi Y kita. Jika dilihat di sini, paksi Y kita XY. Jadi kita fikirkan bagaimana Y nak jadi XY. Macam mana Y boleh berubah jadi XY? Jadi, apa agak-agaknya idea kita? Mestilah kawasan ini perlu didarabkan dengan X. Baru nanti Y akan jadi XY. Bila kawasan ini didarabkan dengan X, maka di sebelah kanan pun perlu didarabkan dengan X. Jadi, kita kembangkan kurungan ini. Dia akan jadi 2XY seterusnya tolak PX sama dengan Q per X didarabkan dengan X, maka tinggallah Q. Jadi, sekarang kita nak ubah agar XY mesti menjadi kepala rumus ataupun ungkapkan XY seperti mana paksi Y namanya XY sahaja. Jadi bagaimana nak ungkapkan XY? Yang tidak berkaitan perlu dipindahkan ke sebelah kanan. Jadi yang tinggal di sini 2XY sama dengan Q tambah PX. Jadi masih lagi ada 2XY. Kita nak XY sahaja. Jadi XY sama dengan apabila 2 dipindahkan ke sana akan jadi operasi bahagi. Jadi Q per 2 tambah P per 2X. Maka sekarang persamaan linear telah terbentuk. Bagaimana kita ingin mengenal pasti yang mana adalah keturunan dan yang mana pula mewakili pintasan Y? Kita perlu ingat bahawa persamaan linear mesti dalam bentuk am Y sama dengan MX tambah C. Baik, Y dan X adalah bergantung kepada paksi Y dan paksi X kita. Jadi di sini kita nampak paksi Y ialah XY. Maka kita lihat di sini XY adalah mewakili paksi Y. Dan paksi X kita namanya memang X. Jadi X ini mewakili paksi X. Maka sebelah ini adalah M. Dengan merujuk kepada bentuk am persamaan garis lurus, yang duduk sebelah X
pemalarnya ialah M, iaitu kecerunan. Jadi kat sini kita bolehlah kenal pasti kecerunan ialah P per 2. Seterusnya, selepas tanda operasi sama ada tambah atau tolak, ini menunjukkan pemalar bagi pentasan Y. Jadi kita lihat sini, Q per 2 adalah C. Okey. Jadi sekarang kita dapatlah mengenal pasti siapa dia, apakah nilai M dan apakah nilai C. Baiklah, seterusnya kita ingin menjawab soalan pertama, cari nilai P. Baik, untuk cari nilai P, kita lihat kat sini ada dua pemboleh ubah, Q dan P. Jadi dekat sini soalan suruh cari P terlebih dahulu. Jadi P per 2 ialah nilai kecerunan. Kita tulis P per 2 ialah nilai kecerunan. Baik, kecerunan garis lurus. Kecerunan garis lurus, kalau kita imbas kembali, formula dia ialah Y2 tolak Y1 per X2 tolak X1. Bermaksud, kita perlu cari dua koordinat daripada garis lurus ini untuk mencari kecerunan. Baik, cikgu syorkan anda menggunakan nilai pintasan Y, koordinat pintasan Y, di mana pintasan Y ini koordinatnya ialah 0, 3. Koordinat yang seterusnya yang terdapat pada garis lurus, anda boleh pilih mana-mana koordinat, janji ia terletak pada garis lurus sahaja. Contoh, dua titik ini tidak terletak pada garis lurus, jadi anda tidak boleh ambil untuk mengira kecerunan. Jadi kita pilih seeloknya titik yang jauh daripada pintasan tadi. Contoh saya ambil yang hujung sekali ni. Baik, koordinat dia ialah 6, 15. Baiklah, sekarang kedua-dua koordinat telah dipilih, maka kita masukkan ke dalam formula kecerunan. 15 tolak 3 per 6 tolak 0. Seterusnya, cikgu letak tanda kurungan di sini bagi memudahkan kita menekan kalkulator untuk mendapatkan nilai kecerunan. Baik, 15 tolak 3 bahagi 6 tolak 0 sama dengan 2. Baiklah, P per 2 bersamaan dengan 2, di mana 2 tadi adalah kecerunan graf. Untuk mendapatkan nilai P sahaja, 2 ini perlu didarabkan ke sana. Maka jawapan P ialah 4. Seterusnya, soalan mahu kita mencari nilai Q. Jika dilihat daripada persamaan ini, Q per 2 mewakili pintasan Y. Jadi kita tulis dahulu, Q per 2 ialah pintasan Y. Jadi kita rujuk, pintasan Y pada graf kita ialah 3. Maka Q per 2 ialah 3. Jadi untuk mendapatkan nilai Q sama dengan 2 didarabkan dengan 3, iaitu 6. Dapatlah jawapan kita, Q sama dengan 6. Baiklah, untuk soalan yang ketiga, cari Y apabila X sama dengan 3.5. Baik, yang ini kita perlu menggunakan graf.
Kita cari dulu. X 3.5. Okey, paksi X cari 3.5. Ini 3, ni 4. Jadi 3.5 berada di tengah-tengah. Maka kita buat satu garisan putus-putus atau dotted line sehingga jumpa garis lurus penyuaian terbaik kita lah. Okey, sampai sini sahaja. Seterusnya, daripada garis lurus penyuaian terbaik ini, kita talakan kepada paksi Y ataupun paksi XY kita. Okey, jadi kalau kita nampak sini, kita punya nilai XY adalah 10. Jadi kita tulis ya, XY sama dengan 10. Kerana murid ramai yang tersalah, mereka ingat 10 ini adalah Y terus. Sedangkan 10 ini adalah XY. Jadi soalan inginkan Y sahaja. Jadi bagaimana dapatkan Y sahaja? Kita gantikan X tadi sebagai 3.5, iaitu berdasarkan soalan. X ialah 3.5, Y tetap Y sama dengan 10. Jadi jika nak cari Y, 3.5 dipindahkan ke sebelah kanan, maka kita gunakan kalkulator, taiplah 10 bahagi 3.5. Jadi jawapannya ialah 2.857. Sentiasa kita bundarkan jawapan kepada 4 angka bererti. Maka selesailah kesemua penyelesaian masalah berkaitan dengan graf hukum linear.